ada di rumah. Tiap-tiap hari dia meeting. Ayah saya cakap kerja dia penting sangat. Ya, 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 Tok. Baik, baik, baik. Ya. Ya, ya, ya. Saya janji, Datuk. Kita akan close projek juta-juta ni, Datuk. Pak. Dicabut pula kain ni. Ayah Hafiz make kopi sekejap. Eh? Awak buat apa yang patut yang buang masa? Rumah ni kan tak ada masalah. Semuanya okey. Sampailah suatu hari. Twitter, berbenang Twitter. Awak dah tengok berbenang Twitter ni? Dia orang share pasal cara nak didik anak-anak ni, cara nak disiplin anak-anak belajar ni. Serius? Janganlah jadi macam dulu. Nanti tak jadi apa pun. Eh tak, dulu lain ni, ni bagus ni, ni kena dengan saya ni. Saya rasa saya boleh ikut ni, boleh ikut. Okey. Ha, Mika. Lepas ni ayah dengan ibu akan jadi cikgu Mika tau. Tak nak, nak pergi sekolah. Mika nak jumpa cikgu Suzy. Mika, ayah tahulah Cikgu Suzy itu cantik. Apa, bang? Tapi kan? Macam ni, macam ni, macam ni. Cikgu Suzy tak boleh jumpa Mika. Ingat tak Cikgu Suzy pesan apa? Ingat. Rumah ada kat luar. Kita tak boleh keluar sesuka hati. Bila kita keluar, rumah tak akan masuk dalam badan kita. Macam itulah Cikgu Suzy pesan. Bila awak nak mula berbenang cerita awak tu? Ikut ayah ya. A A Mika, mehlah baca buku dengan ayah-ayah aja. A bunyi dia A A A. Berbenang Twitter mana awak ikut ni? Pelik ke lah. Dia orang ajar anak dia senang je saya tengok. Cara macam ni lah dia orang ajar. Awak ni senang percaya sangat apa yang orang share kat media sosial tu. Tapi kena. Cara dia kena dengan saya. Kalau kena dengan awak, tak semestinya kena dengan Mika. Awak ni A-A-A. Mika, Ana, jom masuk tidur. Jom, nak malam. Cepat. Cakap, jangan baca tersekat-sekat. Sekarang dah tak nak baca lah. Ha, buat perangai. Ibu tak kasih jumpa Cikgu Suzy nanti nak? Tak nak. Ha, baca cepat. Then, fun. Don't.